Baba Woody. Oh, Mujahid menerima mukcek. Menerima mukcek daripada Lim Gon Eng untuk berikan bantuan sekolah penduduk. Eh, mana marah kamu sebagai menteri? Kamu menteri kan itu pengetua sekolah penduduk? Pastu cek tu bagi pada pengetua sekolah penduduk. Menteri bagi pada pengetua sekolah penduduk. Ini tak, Lim Gon Eng bagi pada Mujahid, menteri yang jaga agama, menjatuhkan maruah kita. Kalau saya jadi menteri, sorry, tak payah bagi. Sebab ini peruntukan telah diluluskan di dalam belajawan. Sebab apa menteri kewangan nak bagi pada menteri jaga agama? Sebab apa? Tuan-tuan sebab dah? Tuan-tuan pun dah tahu lah sebab dia. Lim Gon Eng nak tunjuk, tengok DAP juga tolong sekolah agama, tolong sekolah penduduk, tolong sekolah tafiz. Itu tujuan dia, nak mengkaburkan mata. Itu dekat Pindang orang panggil dia khalifah apa dia panggil? Apa dia? Khalifah Umar. Dia panggil. Tak kabur tengok. Sebenarnya perkara itu tak perlulah. Memang hak kita ditamin dalam perlembagaan. Bagi menteri. Pastu menteri bagi kepada pengetua ataupun pengurusi sekolah penduduk. Bukan terima daripada menteri kawangan. Betapa hinanya kita ditamin dalam perlembagaan. Tapi sebaliknya pula saya tengok, bila Lim Gon Eng bagi bantuan kepada sekolah Cina, sekolah penjara Cina, tak bagi pun pada ahli perliman. Oya tadi mana Oya? Tak bagi pun pada menteri pendidikan. Dia bagi terus kepada sekolah Cina. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan? Juga undang-undang dalam akta pendidikan. Saya tahu, saya pernah jadi timbalan menteri pendidikan. Peruntukan timbalan kementerian pendidikan tuan-tuan dan puan-puan hanya boleh dia bagi kepada sekolah agama. Tak boleh dia bagi kepada sekolah persendirian dalam akta pendidikan. Sebab itu menteri pendidikan tak boleh nak bagi duit dia pada sekolah private, sekolah Cina, tak boleh. Apa dia pusing? Dia pakai duit kementerian kewangan, dia bagi kepada sekolah persendirian Cina. Saya tengok hari itu tak pakai kasut hitam lah. Kalau Melayu pernah kasut hitam. Tuan-tuan, ini benda ni mungkin tuan-tuan tak masuk. Tapi saya sebagai orang lama yang pernah jadi menteri, saya nampak benda ni. Yang sepatutnya tak boleh berlaku dan kita ni diperbodohkan.